Warga Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM perlu mengamalkan sikap berdaya saing dan inovatif bagi memastikan pasukan itu terus relevan dan dipandang tinggi. Tegas Panglima Tentera Udara Jeneral Datuk Seri Roslan Saad, sikap itu mesti diterapkan sebagai satu budaya dalam semua tugasan. Untuk menyuntik minda lebih kreatif dan berinovasi dalam kalangan warganya, kajian lebih terpinci harus dilakukan oleh tenaga pakar dalaman TUDM sendiri. So, inovasi is not only product of if you benda kata is process. Mana-mana proses yang boleh diperluangkan is also an inovasi. And in TUDM, we know we have a lot of processes. And kadang proses itu berdagang. So maybe it's time to also to relook at processes which way to be quite effective dan kadang-kadang lebih cost effective. Setakat ini, TUDM berjaya mendapat pengiktirafan Suruhanjaya Syarikat Malaysia SSM bagi dua produk inovasi untuk dipatenkan. Jeneral Datuk Seri Roslan merasmikan Majlis Anugerah Inovasi TUDM 2015 di Pangkalan Udara Subang, Selangor. Beliau turut menyampaikan hadiah kepada pemenang lima kategori yang dipertandingkan yang disertai oleh markas, pangkalan dan pelbagai unit TUDM.